aksi di separuh masa yang pertama, menyaksikan jaringan pertama perlawanan dilakukan oleh Mahmud Al-Mardi pada minit ke-9. Belum di separuh masa yang kedua, jaringan penyamaan dilakukan oleh Uci Akbar pada minit ke-52. Daripada kesilapan dari bahagian tengah Kedah. Sebelum Kedah bangkit semula untuk mendapatkan jaringan kedua menerusi Ronald Ngah yang melakukan percubaan menerusi kaki kirinya. Dan kemudian jaringan luar biasa dari Mahmud Al-Mardi membolehkan Kedah memenangi perlawanan dengan keputusan 3-1 di aksi perlawanan minggu yang ke-12 ini. Jadi itulah keputusan penuh di Stadium Darul Aman, menyaksikan Kedah 3, Sarawak United 1.